Kerajaan bercadang untuk mewujudkan institusi pengajian tinggi khusus dalam bidang aeroangkasa. Menurut Menteri Pembangunan Usahawan Datuk Seri Muhammad Rizwan Mat Yusof, ia sejajar dengan kerangka kerja usahawan kebangsaan dan Pelan Induk Aeroangkasa Malaysia 2030. Kita nak wujudkan mungkin institusi of higher learning specializing in aerospace. Ini sedang dalam peringkat perbincangan. Mungkin kita boleh mendengar pengumuman-pengumuman atau kenyataan sendiri daripada Perdana Menteri Mahathir Lima 2019. Tambah beliau, pelbagai inisiatif akan dilaksanakan oleh MED dengan sokongan SME Corp, termasuk membantu menaikkan status pensijilan dan pengiktirafan yang dianggap penting dalam industri aeroangkasa. Ia bagi memperkukuh ekosistem aeroangkasa, keberkesanan rantaian bekalan, mewujudkan kompetitif perniagaan dan memanfaatkan skim pembiayaan kerajaan dan platform pelaburan sedia ada. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Majlis Apresiasi MED 2019 di Ibu Negara.